Hai, Assalamualaikum. Okey, video kali ini saya nak berkongsi mengenai exposure unit ataupun lampu expose untuk expose block split screen. Exposure unit ni saya buat secara DIY. Okey, ni boleh lihat saya buat sekali dengan dark room atas exposure unit dan kat bawah saya buat dark room untuk memudahkan penyimpanan blok sebelum untuk diekspos. Okey. Okey, ini adalah exposure unit. Saya guna lampu fluorescent 18 watt. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 batang ataupun 10 pieces lampu fluorescent dan 2 lampu kuning. Dan saya pakai timer dengan switch lampu expose dan untuk yellow light, dan ni adalah main power. Lampu fluorescent yang saya gunakan adalah balas elektronik, yang mana balas elektronik ni, yang ni saya convert daripada balas biasa ke balas elektronik. Balas elektronik ni tak perlu pakai apa, dia punya fuse warna biru ataupun warna putih yang dekat sini. So yang ni tak payah pakai lah. Kalau pakai balas elektronik tak perlu pakai fuse yang bulat tu. Okay, so memudahkan lah. Kalau pakai balas ni, dia kalau kita on, dia akan terus nyala. Okey. So yang cermin ni saya guna size thickness dalam 5mm atau 6mm. Okey, yang ni cermin bahagian atas. Okey, saiz yang saya gunakan adalah saiz plated table, yang mana bertindang dekat cermin dekat bawah. Okey, letak dekat atas cermin dekat bawah. So bila kita letak blok dekat atas ni, dia umpama ni lah saiz pattern baju. So kalau nak jarak apa semua senanglah sikit. Dan yang kedua, untuk memudahkan mesh block rapat dengan filem. Bila saya letak filem dekat atas ni, so filem tu rapatlah antara apa, mesh. So bila expose, dia akan betul-betul rapat lah. So dapat apa, kita dapat result yang 90% pun, 90% ke atas pun dah boleh dapat dah kalau guna cara yang macam ni. Cara ni saya guna dapat daripada untuk guru saya, iaitu Sam Omar. Saya join kelas advance CMYK. So saya ikut cara dia lah. Saya letak cermin dekat atas ni. Yang ni saya guna tape yang transparent. Okey, saya cuba unboxing lampu yang saya telah buat.
Okey, ini adalah balas elektronik yang mana untuk lampu pendek. Cara pemasangan dia, ni kabel daripada lampu sebelah sini, dan yang ni kabel lampu yang sebelah sini. Okey, yang ni warna kuning dengan warna hitam ni, dia akan pergi dekat out. Okey, yang incoming supply dia akan pergi sini. Yang ni untuk load punya sebelah kanan. Okey, yang ni load untuk sebelah kiri. Okey, dia akan ada 2 load dan satu untuk terminal incoming supply. Okey, itu je lah cara sambungan dia. Inilah balas elektronik. Balas elektronik. So dia tak perlu pakai fuse, balas fuse dekat sini. Tak perlu pakai lah. So bila kalau kita on, dia akan terus hidup. Okey. So kalau nak convert, boleh ikut cara ni lah. Hanya beli balas elektronik je. Tak perlu nak beli casing. Dia punya casing apa, dia punya lampu balas elektronik lah. Dekat pasaran pun ada dia punya casing sekali dengan balas elektronik, yang mana perlu pakai lampu ni, lampu yang mana perlu pakai lampu terus lah, lampu benda fluorescent. Uji kaji yang saya buat beberapa tahun lepas, saya buat yang mana saya guna lampu LED. Saya try expose dalam lingkungan 8 minit pun dia punya image tak burn dekat dia tak burn dekat blok. Saya expose 8 minit, dia tak burn lagi. Lambat lah, kalau kira lambat lah, dia punya UV tu lambat nak burn lambat lah nak burn blok tu. So saya pakai cara ni, saya pakai 10 biji lampu fluorescent. Okey, yang ni adalah lampu yang ada dekat pasaran. Lampu ni terus dia pakai balas elektronik. Ni media, dia punya brand T8 fluorescent fixture. Okay, kita tengok. Dan ni adalah dia punya entol lah. Ini tu tube yang biasa, fluorescent biasa. Nama Philips 18 watt. Okey. Kalau korang beli yang terus pakai balas elektronik ni, terus sambung dekat ni. Ini cara sambungan. Siap dah, boleh tikap. Menu user menu, instruction menu.
Yang ni terus guna je lah. Terus guna. Ini terus dia pakai balas elektronik balas. Yang ni sambungan, yang ni dia punya lamp, dia punya leg lah, leg 1, 2, 3, 4 sebelah kiri dan kanan, dan yang ni adalah dia punya supply, incoming supply. Yang ni live, neutral dengan earthing tak perlu sambung je lah. Yang perlu sambung live dengan neutral je. Okay. Terus sambung. So yang ni terus sambung supply dengan live dengan neutral. Kau sambung je macam biasa. Lepas tu korang tutup. Korang letak dia punya mentol. Korang terus buka sambung dengan mentol je. Ok, terus guna. Korang letaklah dalam 10 pieces lampu ni. Saya try buat dulu 35 second. Dah cukup untuk burn immersion dekat blok. Okey. Yang ni yang lama. Yang ni convert daripada balas biasa ke balas elektronik. Okay. So korang boleh cubalah. Yang ni kalau korang convert, korang jimatlah sikit. Saya beli dulu balas elektronik tu dalam RM8. Yang ni saya lupa dah beli berapa ringgit ni. RM10 ke berapa ringgit? Saya lupa dah. Siap casing baru lah. Ok, yang ni hanya cara sambungkan lah. Daripada supply terus convert ke timer. Sambungan timer ni saya tak boleh nak kongsi lah, sebab kalau saya kongsi saya takut lain-lain timer ni dia punya cara sambungan tu lain. So kalau meletup saya tak nak bertanggungjawab lah. So kalau korang beli dia punya timer, korang tanya dekat supplier macam mana cara sambungan timer ni. Ok, ni switch untuk expose lah. Korang tarik untuk tutup dan korang tolak untuk buka. Kalau korang nak pakai dia punya switch ni, korang cakap dekat kedai elektronik, korang cakap nak switch untuk AC punya. Korang jangan beli yang DC punya, kan meletup benda ni. Kalau nak beli yang AC, beli yang brand Taiwan. Kalau beli yang brand China, saya beli hari tu dia punya ni kawasan besi ni, dia ada leaking live. Kalau bila korang sentuh dia akan rasa getaran, sebab dia punya ada leaking dekat besi ni. So ni saya beli brand Taiwan dalam berapa ringgit rasanya satu. Ini main switch punya lamp. So kalau bila on je switch dekat supply utama, dia akan terus hidup lah, bila korang buka switch utama. So kalau
dah tahu benda ni nyala, so kalau benda lain pun akan terus menyala. Yang lain pun akan ada power lah. So kalau benda ni tak ada, korang kena check dekat supply utama, sebab dia takkan ada supply lah kalau benda ni tak nyala. So kalau benda ni nyala, kita on je, dia akan terus hidup. Yang ni expose tab, dia akan terus hidup lah. Okey. Ni punya timer account. So saya set 35 second. Ni saya buat secara DIY lah, untuk pakai sendiri kan. Nak pakai sendiri je. 10 pieces lampu fluorescent. Yang dekat bawah ni dark room. So kalau korang nak buat, boleh buat lah. Senang je ni, tak perlu nak upah orang. Saya buat rangka pun pakai besi. Saya buat pakai besi je. Yang ni saya lapik dengan getah. So kalau letak cermin dekat atas ni, dia tak rasa terus ke besi. So untuk mengelakkan cermin serpihan cermin sumbing. Okay, saya rasa itu je lah perkongsian saya berkenaan dengan exposure unit ataupun lampu expose untuk table, untuk seat screen. Okay, so jumpa lagi untuk video akan datang dengan perkongsian yang lebih menarik dan berguna untuk para seat screen printer. So jumpa lagi untuk video akan datang. Saya Muhammad Amirul. So jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.